warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Cikgu Fauzia dari MK Tengku Lela Segara, Marang, Terengganu. Pada cikgu ingin berkongsi berkaitan dengan standard pembelajaran 4.1.2, iaitu mentafsirkan skala suatu lukisan berskala. Apakah yang dimaksudkan dengan skala lukisan berskala? Iaitu skala yang digunakan untuk melukis suatu lukisan berskala adalah mengikut nisbah ukuran lukisan berskala kepada ukuran objek, iaitu skala sama dengan ukuran lukisan berskala per dengan ukuran objek. Nisbah ini juga boleh ditulis dalam bentuk ukuran lukisan berskala nisbah ukuran objek. Secara lazimnya, untuk lukisan berskala, kita menggunakan skala dalam bentuk nisbah, iaitu 1 nisbah N dengan keadaan N ialah integer positif atau pecahan. 1 nisbah N bermaksud satu unit pada lukisan berskala akan mewakili N unit pada objek. Skala bagi lukisan berskala biasanya ditulis dalam bentuk 1 nisbah N atau 1 nisbah 2 per N dengan keadaan N sama dengan 1 atau 2 atau 3 dan seterusnya. Apabila lukisan berskala dilukis mengikut skala 1 nisbah N, saiz lukisan berskala adalah N kali lebih kecil daripada saiz objek. Apabila lukisan berskala dilukis mengikut skala 1 nisbah 1 per N, saiz lukisan berskala adalah N kali lebih besar daripada saiz objek. Secara umumnya, kita boleh simpulkan bahawa untuk skala 1 nisbah N, jika N sama dengan 1, saiz lukisan berskala adalah sama dengan saiz objek. Jika N lebih besar daripada 1, saiz lukisan berskala adalah daripada saiz objek. Dan jika N lebih kecil daripada 1, saiz lukisan berskala adalah lebih besar daripada saiz objek. Mari kita lihat contoh. Contoh 1. Rajah di bawah menunjukkan sebuah model kapal terbang yang dibina dengan skala 1 nisbah 200. 1 ini diwakili oleh lukisan dan 200 ini diwakili oleh objek. Tafsirkan skala bagi model kapal terbang itu. Penyelesaian. Model kapal terbang itu adalah lebih kecil daripada kapal terbang sebenar. Skala 1 nisbah 200 bermaksud saiz model kapal terbang itu adalah 200 kali lebih kecil daripada saiz kapal terbang sebenar. Kaedah alternatifnya, skala 1 nisbah 200 boleh juga ditafsirkan sebagai saiz objek adalah 200 kali lebih besar daripada saiz lukisan. Contoh 2. Satu bentuk kromosom bagi suatu sel dilukis mengikut skala 1 nisbah 1 per 1 juta. Tafsirkan skala bagi lukisan kromosom itu. Penyelesaian.
Lukisan kromosom itu adalah lebih besar daripada kromosom sebenar. Skala 1 nisbah 1 juta bermaksud saiz lukisan kromosom itu adalah 1 juta kali lebih besar daripada saiz kromosom sebenar. Secara umumnya, skala 1 nisbah 1 per 1 juta boleh juga ditafsirkan sebagai saiz objek adalah 1 juta kali lebih kecil daripada saiz lukisan. Sebelum cikgu mengakhiri bagi sesi ini, marilah kita renungkan kata-kata ini. Jangan resah andai ada yang membencimu, kerana masih banyak yang menyintaimu di dunia. Tetapi resah dan takutlah andai Allah membencimu, kerana tiada lagi yang mencintaimu di akhirat. Itulah kata-kata hikmah Imam Al-Ghazali. Sekian saja untuk perkongsian kali ini. Terima kasih diucapkan. Semoga semuanya terus cemerlang di dalam apa jua yang dilakukan. Maths is magic.